Assalamualaikum. Hai semua. Jom kali ni Umi nak kongsi resipi puding roti bersama sos custard yang paling sedap. Walaupun hanya guna bahan-bahan asas dan simple tapi hasilnya sedap sangat dan berbaloi bila dapat buat sendiri. Anak-anak lah yang paling excited bila dihidang dengan dessert yang satu ni. Dalam video ni, Umi dah share cara buat adunan puding roti yang rangup dan lembut sangat teksturnya. Ngam rasa lemak-lemak manis dan bau yang sangat menyelerakan hasil Umi masukkan dua bahan rahsia ni. Ha, kalau anda nak tahu apa bahan rahsia yang Umi masukkan tu, kenalah tonton video Umi ni sampai habis. Kemudian Umi ada tunjukkan juga cara buat sos custard yang super duper marvelous ni. Ha, untuk disirap atas puding roti. Bila makan sejuk-sejuk, hey, memang layan. Nikmat sungguh. Ha, Umi tambahkan dengan ais krim coconut ni. Masya Allah, memang padu betul lah rasanya. Ha, dah ada yang terliur ke tu? Jom cuba. Step yang pertama ni, ha, jom ikut Umi ke dapur. Kita buat puding roti dahulu. Ha, sebab puding ni kena betul-betul sejuk barulah boleh sira dengan sos custard tu. Ha, anda masih ingat lagi tak? Menu sebelum ni Umi buat aiskrim goreng kan? Ha, sebab tu lah tengah-tengah roti tu belompong gitu. Tengahnya dah digunakan. Jadi tepi-tepi roti ni Umi sayang tau, takkanlah nak buang. Roti pun bukan murah sekarang kan? Jadi Umi gunakan tepi-tepi roti ni untuk buat ha, puding roti ni pula. Uh, ha, ni adalah lebih kurang dalam 13 keping, 13 ke 15 macam tu lah. Tepi-tepi ha, roti, umi potong saiz kecil sedikit kemudian ketepikan. Kalau anda gunakan roti putih yang penuh tu pun, ha, ambil dalam 13 keping. Nak potong bentuk apa pun terpulang. Ha, segi tiga, segi empat ikut suka anda. Kemudian boleh persiapkan dahulu loyang ataupun acuan untuk kita bakar puding nanti. Di sini Umi gunakan loyang 8 kali 8 kali 3 inci yang dah pun Umi alas dengan aluminium foil aa, dan Umi greasekan dengan sedikit butter. Ha, part ni penting sangat untuk kita greasekan, oles dengan butter tu supaya lepas dibakar nanti ha, tak adalah puding roti tu melekat teruk di loyang ataupun acuan. Ha, dan yang terbaik boleh gunakan acuan kaca tu, ha, loyang loft kaca tu. Ha, untuk anda yang gunakan loyang macam mommy ni, ha, kena berhati-hati. Kadang walaupun telah digris dengan butter, ha, lepas siap dibakar, susah nak angkat puding tu keluar dari loyang. Jadi langkah yang terbaik boleh letakkan aluminium foil ni. Nanti siap bakar, ha, puding dah sejuk, boleh terus angkat aluminium foil tu sahaja keluar. Sebelum nak buat adunan puding, Ha pastikan ada susun dahulu roti dalam loyang. Ha mudah nanti. Dan disusun tu jangan terlalu rapat sangat. Ha biar ada ruang supaya adunan cecair yang kita masukkan nanti boleh meresap dengan elok bersama roti. Dah siap boleh ketepikan dahulu. Ha dalam satu pan panaskan 2 sudu besar butter. Ha butter ni umi gunakan butter cup. Nak gunakan butter apa pun terpulang pada anda. Premium ha lagi sedap. Nak gunakan margarine atau pelanta pun boleh. Tak kisah mana-mana je. Ha, tak perlu sampai mendidih. Ha, cuma sekadar butter tu dah cair sepenuhnya. Okey dah, dah boleh tutup api dan biarkan sejuk seketika. Sementara tu dalam satu bekas ataupun besin yang besar, pecahkan 3 biji telur. Ha, di sini kami gunakan telur grade B. Ha, kalau anda gunakan telur grade A, boleh gunakan dua biji dah memadai. Fungsi Umi masukkan telur ni nak bagi puding roti kita lebih lembut dan gebu je waktu dibakar nanti. Kemudian tambahkan dua setengah cawan susu segar full cream. Ah ha, kalau boleh cari yang full cream, barulah berlemak rasa puding roti. Jenama apa pun tak kisah, yang ini Umi gunakan Farm Fresh. Kalau anda nak gantikan dengan susu sejat, ha, Umi tak berapa suggest, takut nanti muak sangat puding roti. Sebab di sos custard pun kita dah mainkan dengan susu sejat kan? Untuk bagi rasa manis yang light, ha, tak terlalu manis sangat, Umi gunakan gula perang lebih kurang 3 per 4 cawan. Kalau nak guna gula putih boleh tapi kurangkan sedikit. Ha, Ni lah bahan rahsia nak bagi rasa yang lebih kick pada puding roti. Tambahkan setengah sudu kecil serbuk kayu manis dan juga serbuk buah pala. Bagi menghilangkan bau hanyir telur, masukkan satu sudu kecil creamy vanilla essence. Ianya lebih wangi dan lebih pekat dari esen vanilla. Kemudian tuangkan butter yang telah dicairkan tadi. Ha, tapi Umi tak tuang semua sekali. Tinggalkan lebih kurang dalam satu sudu besar gitu. Ha, sebab butter ni pun Umi letak tak banyak. Nanti lepas siap bakar puding roti, ha, Umi nak sapukan di atas permukaan bagi nampak berkilat gitu kan. Ha, jadi Umi tinggalkan sedikit ni. Ha, letak ke tepi dahulu. Bagi menambah rasa lemak, ha, Umi taburkan secubit sahaja garam. Sebab butter tu pun dah ada rasa masinnya kan. Kemudian gaul sebatikan ke semua bahan-bahan tu bagi betul-betul sebati bagi yang kurang gemar bau dan rasa serbuk kayu manis dan juga serbuk buah pala tu anda boleh je skip ha, tak ada masalah cuma ha, bagi Umi kalau masukkan dua bahan rahsia ni memang bertambah-tambah kick rasa puding roti kemudian Umi tambahkan lebih kurang setengah cawan kismis hitam Ha, tapi Umi tinggalkan sedikit untuk kita taburkan di atas puding sebelum dibakar ha, Campurkan ke semua bahan-bahan Biarkan sekejap hingga kismis tu mengembang Dan juga larutan tu dah betul-betul sebati ha, Boleh masukkan dalam jak supaya mudah kita nak tuangkan dalam loyang gini ha, Tuangkan perlahan-lahan ha, Sambil-sambil tu ditekan-tekan sedikit Waktu ni ha, cecair adunan ni akan meresap bersama roti Hai hey, belum bakar lagi ni Tapi baunya Masya Allah dah semerbak wangi Hasil dari kita letak cinnamon dan nutmeg powder tadi. Okey, tekan-tekankan sedikit bagi semua cecair tu betul-betul meresap. Sebelum nak bakar, ha, jangan lupa taburkan dengan sedikit gula perang supaya bila dibakar nanti cantik je kejadiannya. Ha, dan baki kismis tadi, ha, Umi taburkan di bahagian atas. Nampaklah menarik je kan? Waktu ni dah boleh preheat dahulu oven, biar suhu kat dalam tu maintain 170 degree sebelum mula nak bakar. Sementara oven panas, ha biarkan dahulu bagi cecair tadi betul-betul meresap dan sebati bersama roti dan kemudian barulah dibakar. Umi bakar selama lebih kurang 40 minit, suhu 170 degree, api atas dan bawah dan umi letakkan loyang di rak kedua paling bawah. Ha, jangan diletakkan di rak tengah-tengah nanti bahagian atas tu mudah garing. Masya-Allah tengok tu naik gebu dan tinggi puding roti umi. Okey, keluar aja dari oven masih panas-panas lagi ni, terus sapukan dengan butter cair tadi. Ha yang telah umi tinggalkan sedikit tu, ha, sapukan bagi permukaan atas puding roti ni nampak berkilat dan cantik je. Okey, siap dah puding roti kita. Boleh ketepikan dahulu bagi puding ni betul-betul sejuk barulah nanti kita potong. Umi sejukkan di suhu bilik sahaja. Ha jom kita buat pula sos custard. Caranya mudah sangat. Dalam satu kuali masukkan satu tin susu cair. Umi guna brand My Rasa. Ha brand apa pun tak kisah sebenarnya sama je rasanya. Kemudian umi masukkan setengah cawan air umi bilas je daripada tin susu cair tadi. Untuk mengurangkan rasa muak pada sos custard ni, ha, umi tambahkan satu cawan susu segar full cream. Tambahkan gula, ha, yang ini ikut cita rasa dan selera masing-masing. Ha, umi tambahkan empat sudu besar, memang dah ngam elok manisnya. Untuk pekatkan sos custard ni, ha, tambahkan 2 sudu besar tepung custard. Boleh tambah secubit garam bagi naik rasa berlemak pada sos. Kemudian jangan dibuka api dapur dahulu. Gaul sebatikan bagi tepung tu larut. Ha ni Umi dah terlupa nak masukkan satu sudu kecil creamy vanilla essence. Ha bagi kita punya sos custard ni baunya wangi je. Dan ada rasa flavor vanilla kat situ. Sedap tau. Kemudian ha, dah sebati tepung tadi. Buka api dapur perlahan. Gaul sebati hinggalah dapat kepekatan sos custard yang kita nak. Ha, bila masak sos custard ni kena sentiasa digaul untuk elakkan bahagian bawah tu berketul. Ha, nampak tu Umi dah dapat kelikatan yang Umi nak. Umi tak suka terlalu pekat sangat sebab nanti bila dimasukkan dalam peti sejuk aa, sos custard ni akan semakin memekat. Ha, ini dia puding roti yang telah pun Umi sejukkan. Ha, dah sejuk. Angkat je keluar aluminium foil tu dan bolehlah dipotong. Ikutlah anda nak potong saiz apa, besar mana terpulang pada anda. Ha, ni Umi potong saiz segi tiga. Ha, segi tiga saiz besar sedikit ha, nak makan tu biar puas kan. Ha, lupa pula Umi nak mention awal-awal tadi. Untuk buat puding roti ni kalau anda kurang gemar kismis boleh je gantikan dengan apa-apa kekacang apa ha, pastikan dipanggang terlebih dahulu kemudian bolehlah masukkan ataupun diletakkan di bahagian atas ha, sedap tau bila makan crunchy sangat masya-Allah tengok tu bahagian dalam pudingnya nampak menarik kan okey kuah custard ni umi dah sejukkan sekejap ha, kemudian bolehlah sirakan di atas puding roti dan dimakan sejuk-sejuk. Siapa yang macam Mumi? Bila makan puding roti, suka kuahnya banji. Ha, letak banyak-banyak bila makan, sedap. Untuk tambah lagi rasa kek, ha, Mumi letakkan aiskrim flavor coconut ni. Masya Allah. Dah lah makan sejuk-sejuk, tambah pula dengan aiskrim coconut yang manis berlemak tu. Memang ngamelok rasanya. Makan sejuk-sejuk, nikmat anak tekak. Apa tunggu lagi? dah ada yang terliur ke tu? Jom cuba. Sekian sahaja dalam tutorial kali ini. Jumpa anda di episod akan datang dengan pelbagai lagi resipi-resipi menarik hanya di channel Umi Atiah Atif Kitchen. Cuti sekolah pun dah tak lama je lagi kan? Ha, bulan depan cuti panjang. Jom siap-siap save dahulu resipi best ni nanti bolehlah buat untuk anak-anak dah tonton video mini, ni jangan lupa subscribe, like dan tolong sharekan jika anda rasa resipi ni bermanfaat dan jangan lupa tekan bell pertama untuk dapatkan notification setiap kali Umi up video terbaru Assalamualaikum, bye